Hai semua, nama saya Cikgu Shirley dan dalam video ini, Cikgu akan membincangkan kertas peperiksaan SPM 2021 bagi kertas 2 soalan ke-7 pemahaman petikan sastra. Jom kita mulakan. Mari kita lihat soalan yang diberikan. Baca bahan-bahan di bawah dengan teliti, kemudian jawab soalan-soalan yang berikutnya. Jadi, mari kita lihat bahan 1. Jadi, bahan 1 ialah pantun ilmu. Ada 4 baris. 1, 2, 3, 4. Okey, baris pertama dan kedua ialah pembayang. Dan baris ketiga dan keempat ialah maksud. Jadi, apabila kita baca pantun, kita perlu beri perhatian kepada baris ketiga dan baris keempat. Ya? Okey, mari kita baca. Jambu batu buah berdada, tepi sungai pokok sena. Kalau ilmu tak ada di dada, orang maju, kita merana. Maksudnya kalau orang tu tak berilmu, tak suka membaca, okay, tak ada ilmu pengetahuan. Jadi, ya, orang lain maju, kita yang susah. Okey, kita tak dapat catch up dengan mereka. Ya, oleh itu kita perlulah berusaha untuk mencari ilmu. Ya, okey, mari kita lihat rangkap kedua. Okey, terbang lebah di hujung bendang, hinggap di dahan membuat sarang. Banyak sudah dapat dipandang. Tiada ilmu dihamba orang. Jadi kalau kamu tiada ilmu pengetahuan, okay, kamu akan dijadikan hamba orang. You'll be treated like a slave, ya. Yeah? Okay, ke pasar tamu membeli halia, beli bersama semangkuk laksa. Orang berilmu sangatlah mulia, dikasihi orang setiap masa. Okay, jadi maksudnya ialah orang yang berilmu, yang ada ilmu pengetahuan dipandang mulia. Okay, it's like a very noble person. Dikasihi orang setiap masa. So people will love them. People love those who are knowledgeable. Okay, yang berilmu. Ya, mari kita lihat rangkap keempat. Ya, okay, pasang jerejak jarang-jarang, buat birai condong ke barat. Sudah lumrah dikata orang, ilmu penerang dunia akhirat. Okay, sudah lumrah dikatakan orang means it's like a norm. Everybody's like talking about it like something very normal. Ilmu penerang. So the knowledge is like something that can shine you, okay, show you the path, show you the correct way until you die. Okay, sampai dunia akhirat, ya. Yeah? Okay, sarung ketupat di padang jambu, letak mari di sampiran kain. Sudah adat orang berilmu, bagai lilin menerang yang lain. So it becomes like a norm for those who are knowledgeable. They are like, so those knowledge is like a candle that shines everybody, shines the rest of the people. Okay, menerang yang lain, ya. Okay, dari Jambi ke Majapahit, hujung Tanjung Datuk Kelana, bagai bumi dengan langit, berilmu disanjung, bodoh dihina. Yang ni bumi dengan langit, ya, just like the earth and the sky is like very big difference, ya. Okay, berilmu disanjung. Those who are knowledgeable, they'll be respected. Okay, bodoh dihina. Those who are not, they don't read a lot, not knowledgeable, ya. So they will be looked down upon, ya. Mari kita baca bahan 2. Setelah beberapa purnama tertangguh, so after a few months delayed, akhirnya saya merasakan sekelumit ilmu yang mengisi dada saya sudah mampu membolehkan saya berjuang sebagai warga sebuah kota besar yang agung itu. Jadi Mel tak sabar nak berhijrah ke bandar untuk cari pekerjaan, ya. Tapi masa itu agama dia masih belum kukuh, bahasa ibunda pun belum mantap lagi, ya. Okey, jadi bonda mula-mula tak benarkan. Okey, mari kita sambung baca. Kepada bonda, saya sampaikan hasrat untuk membina kehidupan yang lebih sempurna di ibu kota. Tanah desa halaman ini tidak lagi dapat menjanjikan masa depan saya lebih terurus. He thinks that if he continues staying at the kampung halaman, so there's no future for him, ya. Okay, saya perlukan kerjaya yang terjamin dan ekonomi yang stabil untuk merancang kehidupan masa depan saya. So he planned to have, because he wants to find a guaranteed, means a better career opportunities, okay, and a more stable economy, yeah, to plan for his future, okay. Bonda tersenyum, so mom smiling, yeah.
Melihat saya tidak sabar untuk meninggalkan bumi kelahiran saya ini. Okay, can't wait to be away, to leave the kampung. Mel, Bonda merestui kamu untuk berhijrah ke ibu kota. So she agreed. Okay, you may go. Tetapi, but, condition ingatlah pesan Bonda supaya menjaga dua perkara. Remember, two things that you have to jaga. Perintah agama jangan sesekali kamu abaikan. Don't forget your religion. Okay? Agama itu baju peribadi bangsa kita. So your religion is like a personality, your baju, okay? That shows your personality of your own bangsa. Akidah yang kukuh menjadi akar yang menunjang pohon kebenaran. Islam merupakan panduan hidup. So your religion, okay? Islam is the guide for a person's life, okay? Guide to a person's life, panduan hidup. Peliharalah bahasa ibunda kita. Please remember your Malay language, okay? Kerana itulah sahaja warisan kita yang tinggal. That is the only thing that is left, okay? As a warisan, legacy. Bahasa jiwa bangsa. So language, it shows that your soul, your bangsa, okay? Jadi cerpen ini dipetik daripada cerpen Munshi. Jadi sekarang kita lihat 4 soalan yang dikemukakan. Mari kita kaji 4 soalan yang diberikan. Dalam bahan 1, terdapat beberapa akibat orang yang tidak berilmu. Nyatakan akibat-akibat tersebut. Jadi di sini 2 markah. Okay, kemudian soalan kedua. Berdasarkan bahan 1 dan bahan 2, berikan kepentingan ilmu kepada seseorang. Jadi 3 markah, anda perlu tulis 2 isi. Maksudnya 1 isi daripada bahan 1 dan 1 isi lagi daripada bahan 2. Okay, kemudian soalan ketiga. Penguasaan ilmu dalam pelbagai bidang amat penting dalam kehidupan. Oleh itu, golongan remaja perlu menggunakan masa muda ini untuk menimba ilmu sebanyak mungkin. Okay, pada pendapat anda, jadi ini soalan pendapat, apakah usaha-usaha yang perlu dilakukan oleh golongan remaja untuk menambahkan ilmu pengetahuan? Jadi di sini 4 markah, anda perlu beri 3 isi. Okay, soalan keempat. Dalam bahan 2, Mel menyatakan bahawa tanah desa halaman ini tidak lagi dapat menjanjikan masa depannya lebih terurus. Mel berpandangan bahawa dia tidak mempunyai kerjaya yang terjamin dan ekonomi yang stabil sekiranya terus menetap di desa tersebut. Sebagai salah seorang ahli keluarga Mel, nyatakan cadangan-cadangan yang dapat anda berikan kepada Mel supaya dia terus tinggal di desa. Jadi di sini 4 markah, anda perlu beri 3 isi. Mari kita lihat jawapan yang cikgu dah sediakan. Okey, dan untuk soalan 1 Dalam bahan 1 terdapat beberapa akibat orang yang tidak berilmu. Nyatakan akibat-akibat tersebut. Jadi 2 markah, anda perlu bagi 2 isi Okey, 2 akibat. Okey, dalam bahan 1, akibat orang yang tidak berilmu ialah dia akan hidup merana. Okey, dia akan hidup merana dan dijadikan hamba. Selain itu, guna penanda wacana untuk menunjukkan isi yang seterusnya, dia juga akan dihina oleh orang lain. Jadi dapatlah 2 markah. Okey, kemudian untuk soalan kedua, berdasarkan bahan 1 dan bahan 2, berikan kepentingan ilmu kepada seseorang. Jadi 3 markah, kamu perlu bagi 2 isi. Okey, 2 isi Okey, berdasarkan bahan 1, antara kepentingan ilmu kepada seseorang ialah seseorang akan dipandang mulia. Okey, seseorang akan dipandang mulia dan disayangi orang sepanjang masa. Okey, berdasarkan bahan 2 pula, seseorang akan mampu berjuang sebagai warga sebuah kota besar yang agung. Okey, jadi 2 isi sudah cukup. Mari kita lihat soalan ketiga. Penguasaan ilmu dalam pelbagai bidang amat penting dalam kehidupan. Oleh itu, golongan remaja perlu menggunakan masa muda ini untuk menimba ilmu sebanyak mungkin. Okay, pada pendapat anda, apakah usaha-usaha yang perlu dilakukan oleh golongan remaja untuk menambahkan ilmu pengetahuan? Jadi di sini 4 markah, anda perlu bagi 3 isi. Okey? Okey, mari kita lihat jawapan yang cikgu dah sediakan. Okey, pada pendapat saya, antara usaha yang perlu dilakukan oleh golongan remaja untuk menambahkan ilmu pengetahuan ialah seseorang remaja perlu banyak membaca. Selain itu,
golongan remaja harus menggunakan kemudahan internet untuk mencari maklumat dan berita terkini. Ini isi kedua. Okey, isi ketiga, seterusnya, golongan remaja boleh melibatkan diri dalam program motivasi. Okey, jadi 4 markah, 3 isi. Mari kita lihat soalan keempat. Dalam bahan 2, Mel menyatakan bahawa tanah desa halaman ini tidak lagi dapat menjanjikan masa depannya lebih terurus. Mel berpandangan bahawa dia tidak mempunyai kerjaya yang terjamin dan ekonomi yang stabil sekiranya terus menetap di desa tersebut. Sebagai salah seorang ahli keluarga Mel, nyatakan cadangan-cadangan yang dapat anda berikan kepada Mel supaya dia terus tinggal di desa. Jadi 4 markah, 3 isi. Okey, jadi mari kita lihat jawapan yang cikgu dah sediakan. Antara cadangan yang dapat saya berikan kepada Mel supaya dia terus tinggal di desa ialah menjalankan pertanian dengan mengusahakan tanah yang ada. Jadi ini isi yang pertama. Okay, selain itu, dia juga boleh menjalankan perniagaan secara kecil-kecilan. Ini isi kedua. Okay, isi ketiga, bukan itu sahaja, saya juga akan menasihatkan Mel supaya melaksanakan tanggungjawabnya sebagai seorang anak untuk menjaga ibunya di desa. Ini isi yang ketiga. Jadi cukup ya, 4 markah. Apabila kamu sudah habis tulis semua jawapan bagi soalan 1 hingga 4, ingat semak semula jawapan. Okey, pastikan tiada kesalahan ejaan dan tata bahasa. Setakat di sini sajalah video untuk kali ini. Ingat tonton video cikgu yang seterusnya iaitu soalan ke-8, Nobel, akan datang tidak lama lagi. Sehingga kita berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye!